hadapan saya sama baris dengan saya ataupun yang tak berkasi. Ada sosial politik, seorang sosial ataupun sosial politik yang menjadi sosial politik kepada menteri. Setahun 9 bulan hanya sekali saja turun ke kawasan menteri yang beliau pakai. Apatah lagi di kawasan yang lain, barangkali mereka tidak bertemu dengan ahli politik di kawasan lain. Tugas seorang sosial politik bukan berada di pejabat semata-mata. Tugas sosial politik untuk membawa agenda politik kementerian menteri yang diwakili. Tugas seorang sosial politik yang benar-benar menyampaikan apakah hasrat menteri untuk dibawa kepada kawasan masing-masing. Baru dinamakan itu sosial politik. Tetapi kalau sosial politik gagal melaksanakannya, ia maka rakyat ataupun ahli di bawah tertanya-tanya apakah peranan menteri. Kalau kita melihat menteri membentangkan kejayaan manifesto mereka, usaha mereka, tetapi tidak sampai di bawah, kerana apa? Kerana ada di kegagalan pegawai-pegawai lintingan politik yang selesa berada di pejabat.